Abang Azlan, Saya. salah satunya lagu rock yang berjaya ke pentas final. Okey. Mungkin abang boleh katakan sesuatu. Jadi saya sebenarnya tak expect. Kalau kita punya expectation pun tak. Sebab kita je satu genre yang macam ni, saya tak rasa pun dengan zaman sekarang ni orang boleh accept genre tu. Jadi kita tak expect apa-apa. Dan bila dah lepas ke AJL ni, saya sebenarnya dengan tim, kita rasa bersyukur sangat lah. Alhamdulillah. Secara jujurnya abang, tadi terkejut ke tidak dengan keputusan tu? Atau memang Okey. anda jangkakan? Sebenarnya masuk ke AJL atau tidak tu, kita datang memang daripada awal niat kita cuma nak colour je. Kita nak warna balik kan. Bukanlah maksudnya industri tu colour dia tak cantik, tak. Cuma kita nak bagi warna lain lagi. So lepas atau tidak tadi pun, nak kata terkejut tu ada juga. So nak kata tak terkejut pun ada juga. So 50-50 lah. Dan ini juga merupakan comeback Abang Lan sendiri kan. Ya. Last time abang beberapa tahun dulu, lama yang sangat. Lama juga. Jadi macam mana dengan abang kata abang terkejut waktu sekarang ni. So apa lagi persiapan yang mungkin abang nak buat untuk lagu ni? Okey, sebenarnya masa keadaan bila cerita pasal comeback tadi, dengan saya rasa fizikal yang tak elok untuk TV, saya rasa saya tak perlu keluar masa tu. Kan, jadi saya kena lagi berdisiplin compare daripada usia remaja saya dulu lah dengan. Jadi soalan dia apa tadi? Apa persiapan abang? Apa persiapan lagi? So, abang dah lama tak compete ke AJL ni. Jadi persiapan abang mungkin abang nak ada gimmick ke apa ke? Okey, this time saya punya kerja adalah mungkin lebih mudah sikit dengan adanya tim saya, iaitu tim InDigital team. Jadi saya rasa dari segi konsep kita akan brainstorm ramai. Kalau dulu kita brainstorm sangat minimalis. Jadi ni kita lagi besar, lagi meluas. InsyaAllah kita akan buat yang best. Jadi abang dah ada idea ke yang Belum, sebab kita tak fikir pun sampai ke sini kan. Belum. Sekarang fikir takkan habis SFMM atau FMM je? Habis. Sebenarnya kita tak expect sampai ke sini pun kan. Jadi insyaAllah lah kita akan fikir dalam masa terdekat ni. Okey, dan terakhir kata penghargaan kepada sokongan abang. Sebenarnya terima kasih dekat semua pendengar ataupun peminat lagu Jangan Khianati Aku ni. Sebab tanpa korang, saya rasa lagu ni tak gimana pun. Dan terima kasih juga kepada drama Pesan Pada Hati yang mana sangat menyokong lagu Jangan Khianati Aku. Thank you so much. Thank you korang. Dan thanks dekat korang juga. Alright. Okey. Okay. Thank you. Terima kasih abang. Okay.